masih memainkan mencari kemenangan kepada Amin Tadi. Masih main dia minta Amin. Ah, Bang Dani. Sudah sampai mana? Mantap, macam di tepi-tepi. Masuk di tepi. Macam di tepi. Masuk tepi dah ya. Tahu, macam di tepi biar main. Mantap. Suci lalu. Kita hilang. Tidak laka baru. Tidak laka lah dek. Macam di tepi biar main. Baru makan tanda tu enggak lama. Kita lihat dulu. Oh, udah 6 lama nih ya. Udah 6 lama.